Terima kasih kepada semua yang hadir pada forum perdana pada hari ini. Yang pastinya untuk Hot FM React. This is Dr. Kemi dan saya adalah Profesor Madia. Kenapa kita berprofesor, Profesor Madia, doktor sebab kita nak cerita pasal selalu sebut tapi apa nama universiti itu? So, you dulu universiti apa? UPSI. UPSI. Universiti Pendidikan Sultan Ismail. Ya, yeah, betul. Okay. Serius, Haji. Bagus. Yeah, you boleh tanya I punya universiti. Ya, yeah, you dulu universiti apa? I belajar dekat Amerika. Oops, I did it again. Oh, wow. Okay, jom. Kita tengok yang pertama. Soalan satu. Allah, ini kita punya lah. Come on. Jangan menigu orang kiri. Mesti. Oh, okay, tersangkut okay. Tudung. Nama dia... Jangan tiru, oh dia tiru. Jangan tiru eh. Masalahnya huruf depan pun dah salah. Okey dah, dah, okay. Dah. University Institute Teknologi Mara. Institute Teknologi Mara. Ini masa ITM, Ji. Masa ITM. Sasa kat depan tu ada U. Siapa yang sebenar? Aku tulis zaman kakak aku. Oh, faham, faham. Institute Teknologi Mara. Institute dah tak ada dah? Tak ada dah. Tak ada dah. New generation. Kiranya jawapan untuk hari ini bergantung kepada umur. Ya. Yeah. Ya, yeah, betul lah. Banyak. Yalah. Ini zaman kakak aku, tu zaman kau. Saya tahu. Aku tulis uni je lah boleh eh. Ah, dah. Jawapan sepenuhnya adalah Universiti Utara Malaysia. UUM. UUM. Rasa macam Malaya. Malaysia. Bukan. Malaya kau jangan. Satu je yang Malaya. Yang lain semua Malaysia. Apa? Ah, nantilah. Nantilah aku nak beritahu jawapan. Okey. Oh. Okey, nak bahasa Inggeris ke bahasa Melayu? Ke ikut yang UIA ni? Seterusnya, Universiti Islam Antarabangsa. Sama, sama. Semua sama? Betul. Okey. Okay. Tapi kalau dalam bahasa Inggerisnya, apa, Kemi? Apa yang IIUM. IIUM. Institute Islamic University Malaysia. International. International. Saya cakap apa tadi? Where God Malaysia. Institute. Ji, kita kena bijak macam dia, Ji. Kau tak payah pandang universiti. Kau biarkan je. Oh, la ilaha illallah. Betul lah. Patutlah aku lambat. Ya. Yeah. Okey. Kita kena bijak. Aduh. Tenang. Dia teronoh eh. Okeylah. Aku rasa aku teronoh dengan teknologi okay. Saja. UTP adalah Universiti Teronoh Teknologi. Pertanian Petronas. Ya, teknologi Petronas. Aku dah betul kat teknologi. Separuh markah. Pertanian. Tak, okay, terus terang baru-baru ni aku duk study pasal UU ni semualah. Sebab anak baru lepas habis SPM kan. Orang UPU tu. Banyaklah ni nama-nama ni. Kenapa kau tak ingat? Dia orang nama penuh. Oh, kau pula buku tu kau tak ada in the world. Tak ada in the world. So. Alah. Okay, ini agak tricky tau. Aduh, itu eh, Universiti. Okey, Malaya ke Malaysia? Itu dia. Itu dia. Dek, orang dah kabur dah. Satu je Malaya. Mana boleh dua ni? Okey. Okey, jawapan yang universiti kebangsaan Malaysia. Ya. Yeah. Dek, satu je, Dek. Satu je universiti yang bukan Malaya tu. Saya tak pernah masuk UKM. Betul, aku tak pernah. Next. You. Janganlah. Oh, ini sebelah rumah I. Guys, kalau korang nak homestay, dekat Shah Alam, datang je. Boleh cari my rumah. Okey. Apa ni? Okey, siap. Apa unitan lah? Universiti. Biasa ni, dengar. Alah. Okey. Masa tamat. Weh, laju. Bila-bila saya lajulah. Bolehlah, aku rasa. Betul lah, Ji. Universiti Teknologi. Universiti Tenaga Nasional. Tahu lah, Ji. Dia dekat Melaka eh? Dekat KL ni. Oh, UTM. UTM ni dekat Sesi 7 Shah Alam. Semua apa dia dekat dengan rumah saya tu apa? Unicell. Patutlah tak ada orang datang rumah homestay aku, Ji. Aduh, ni kat Melaka. T tu apa? E apa? E? Ni, Ji. Dia macam sound tu. Utem. Saya kebetulan saya tahu sebab kebetulan saya baru lepas buat top
untuk under NGO. Ni confirm dia orang kalah sebab aku baru lepas pergi, aku confident tau. Kau jangan buat muka. Kenapa budak-budak kat depan ni buat muka? Saya baru pergi, saya tahu. Yeah, takkan teknologi lagi? Bukan. Malaysia. Okay, ready? Okay, one. Oi, tak boleh. Dah habis masa. Oh, time dia. Laju je. Apa tu? Tulisan doktor. Doktor boleh baca doktor? UC Teknologi Melaka. Betul, salah, salah. UC Teknologi Melaka ke Malaysia ni? Bukan. Multimedia. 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 Okay. Sila. Multimedia. Oh, hebat. Mari kita lihat jawapannya. Sabar. UC Teknologi Engine. Dia ni aku boleh terima. Aku pun boleh terima. Farah, Farah. UC Teknologi Engineering Malaysia. Dia belasah teknikal ni, Farah. Tak payah nak engineering, teknikal, teknologi semua. Oh. Ah, ini sab. Eleh, senang. Ji. Ji, ni kampung aku, Ji. Ji, aku dah bagi hint dah, Ji. Kampung aku. Kampung kau banyak. Akak homestay tadi pun dah salah. Tak, ini betul. Ini memang kampung saya. Okay, kalau orang kampung, orang kampung ni memang ni lah. You see, Malaysia Sabah. Hah? Eh, aku buat Malaysia Sabah. Ha. Dah cakap dah. Eh, bukan kampung saya kah? Yang tu, UM. Oh, ya mam. Senang sangat. Usim. Di dekat je dengan kita. Ha. Tak apa, saya kejap tengok. Tak apa, sebab saya dah tulis. Kau kalau masuk sini, Ji, ha, panas. Yalah, dia ada Islam ni tu. Tuan kira masa? Satu. Dua. Tiga. Okey, mari kita lihat jawapan yang sebenarnya. Apa tu? Ibnu apa tu, Ji? Universiti Sains Islam Malaysia. Aku lupa nak. Betul lah, sains ni Islam. Ni sains. Sains ni Islam. Sains Islam Malaysia. Okey, dah habis. Itu tandanya, guys, kita nak anda semua kalau boleh cubalah. Cuba masuk ke mana-mana universiti ni. Betul. Dan enjoy your university life. Buat pilihan yang tepat. Tak dapat masuk pun tak apa. Masuk je tengok universiti tu. Tangkap gambar, betul. Upload dekat IG, okey? My future uni pun boleh. Bagi semangat, bagi semangat. Betul. Okey, sekarang kita berjumpa lagi. Mungkin kita ada part 2, kita tak tahu. Yang penting part 1 ni, pemenangnya ialah... Jeng, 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 jeng. Are you sure? Eh, tak boleh. Dek, kepala kau tak nampak ni. Kepala kau dah terkeluar frame. Duduk terkeluar frame. Kau berangkat kamera. Kau duduk pun sebenarnya paras-paras tu je. Pemenangnya ialah Kami. Congratulations, guys. So, boleh komen korang daripada universiti mana ataupun nak bercadang masuk ke universiti mana ataupun universiti mana yang paling power korang rasa, boleh bagi dekat bahagian komen. Yang penting, jangan lupa subscribe. Universiti? Ini baru Sabah. Kalau aku tahu tadi tak padam, tak apa. Apa salah upsi tak ada eh? Mana UTHM? UTHM apa? Nampak? Aku tahu. Universiti? Kepatut benda lah tu. Tun Hussein?